Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk RCI Batu Putih enggan beri keterangan boleh ditangkap, kata Azalina. Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI untuk mengkaji pengendalian kes kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan diberi kuasa untuk mengeluarkan waran tangkap kepada pihak yang enggan memberi keterangan. Menteri Undang-Undang Azalina Othman Said berkata ini adalah salah satu daripada beberapa kuasa penting yang diberikan kepada RCI demi kebenaran dan keadilan. Antara kuasa ini ialah memanggil orang yang memberi keterangan, mengeluarkan waran tangkap terhadap mereka enggan berbuat demikian dan mengeluarkan denda, katanya dipetik Desta. Dia dilaporkan berkata demikian ketika berucap di kamar khas Dewan Rakyat hari ini. RCI itu bertujuan untuk mengkaji pengendalian kes kedaulatan tiga pulau yang terletak di antara Johor dan Singapura. RCI itu dijangka menyemak keputusan Kerajaan Pakatan Harapan pimpinan Dr. Mahathir Mohamad untuk menggugurkan semakan keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa bagi menganugerahkan Batu Putih kepada Singapura. Peguam Mahathir sebelum ini berkata mereka mungkin menasihatinya supaya tidak memberi keterangan di hadapan RCI. Ini berikutan dakwaan konflik kepentingan antara bekas Perdana Menteri itu dan pengerusi Suruhanjaya itu, bekas Ketua Hakim Negara Muhammad Rauf Sharif. Mahathir sebelum ini mencabar pelanjutan tempoh Muhammad Rauf sebagai hakim melepasi persaraan mandatori dengan Muhammad Rauf meletakkan jawatan selepas Mahathir memegang jawatan pada 2018. Secara berasingan, Yang di-Pertuan Agong Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar sebelum ini membuat kenyataan tajam yang ditujukan kepada Mahathir berhubung semakan semula keputusan ICJ yang digugurkan.